Assalamualaikum, welcome back to my channel. Cacing. Hari ni punya video, kita nak buat video ikut shop haul lagi. Kita rasa barang kali ni sangat best and banyaknya barang baru. Kita rasa macam excited gila nak tunjuk dekat korang barang apa yang kita beli hari ni. Yeah, without further ado, let's start with the haul video. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel if you want to see more. Daripada Eco Shop yang kita nak tunjuk dekat korang. And ada juga barang yang sama. Kita akan tunjuk dulu barang yang sama. And barang dia agak besar juga. So yang ini dia barang pertama. Cacang. Okay, ini ialah multi purpose punya PVC floor mat. Nampak tak? Besar size dia. And dia ialah macam getah plastik macam tu tau. Sangat kuat, cukup. And kita beli kat sini 6 pieces. Kita nak letak ni dekat area laundry room. Plannya lah macam tu. Beli 6 pieces, tak tahu cukup ke tak. Sebab kita nak letak dekat bahagian pintu tu je tau. Tak letak untuk semua area kita tak nak letak. Sebab kita plan nak letak rumput karpet juga. Kita nak letak ni. So kita beli ni dalam 6 pieces. Kat sini. Semua warna hitam tau. Kita perasan memang tak ada warna lain. And yup, ni dia barangnya. Ada 6 pieces kita beli. Harapnya cukup lah. Kita akan letak macam 3-3 macam tu. Kita akan make over bilik laundry room tu. So kalau korang nak tahu macam mana, korang tekan butang notification dekat kita punya YouTube channel. Korang boleh dapat notifikasi dan kita update video baru. And kita akan update videonya. Mungkin dalam bulan depan ataupun bulan ni. Tengok dulu video ni upload bila. Sebab kita biasa record awal, tapi kita plan untuk upload next. Macam tu lah. Sebab kita tak nak buat rushing. Next item yang kita beli daripada Eco Shop ialah this one. Cermin. Nampak tak? Cermin ni warna kuning. Bentuk dia bujur. Biasa kita beli bentuk bulat kan. This time kita beli bentuk bujur sebab tak ada bulat. Kita akan nak buat DIY tau. Kita nak buat DIY tau dengan cermin ni. So kita tak kisahlah warna kuning. Tapi kalau korang nak guna cermin seadanya, cantik juga warna dia. Sebab warna dia macam pastel gitu kan. Ada warna pink, ada warna turquoise, warna kuning macam ni. Hari tu kita beli warna pink tau, bulat. This time kita beli bujur warna kuning. Cantik kan. Kita beli satu. Beli je lang. Glue stick ni ada 2 pieces. Kita selalu buat DIY kan, so sangat perlukan benda ni. And kita dah tengok macam-macam kedai jumpa benda lah ni, tapi kedai RM2 yang paling murah. So korang kalau nak buat DIY ke nak tampal apa-apa kan, beli je dekat kedai Eco Shop. Ada banyak gila kat dalam ni. Ada 10 pieces. Ni untuk size hot glue gun yang biasalah, yang standard. Kalau korang jenis yang suka buat yang industrial punya hot glue gun tu, korang kena perlukan yang glue stick yang lagi besar lah saiz dia. Okay, dekat Eco Shop kita rasa tak ada yang besar ke, ataupun dah habis stock, kita tak sure. Okay, next item yang kita beli daripada Eco Shop ialah this one battery triple A. Saja beli. So kita suka buat stock. Hari tu pun dah habis. Sebab kita suka beli ni untuk letak dekat mainan Sofia kan. So kita belilah satu. Plastik kedua. Dadah, kita beli sabun mandi. Sabun ni wangi gila, bau strawberry. Ni jenama Harmony Enhancer Fruity Refreshing Soap. Memang wangi guys, walaupun tak buka lagi dah bau wangi dia. Dia ada lemon, apple, orange, macam-macam sisa. So yang kita move on dekat next item ialah this one. Hanger ni cantik gila. Korang nampak tak? Kita baru first time nampak benda lah ni. Sebelum ni ada nampak YouTubers shopping juga benda lah ni. Tapi kita tak tahu lah nak beli untuk apa. But this time kita beli juga. Boleh sangkut korang punya tudung. Korang punya anak tudung ke apa kan. Belt ke. Macam-macam korang boleh sangkut. Stocking. Kita nak sangkut ni guna. Kita nak guna ni untuk sangkut kita punya belt.
Sebab kita makin banyak tiba-tiba. Kita belilah. Kita plan ni nak satu je kan. Sebab belt-nya size pun sama mana sangat kan. Tapi dia jual 6 pieces macam ni. RM2 pun same benda je lah kan. Murah kan. Next item yang kita beli ialah this one. Ini yang ni kita selalu beli. Kalau korang selalu tengok kita punya Eco Shop Haul, korang akan nampak berapa kali lah. Cik Siti tak beli hook base. Sebab rumah ni dia tak boleh pakai tau. So kita belilah hook macam ni. Hook macam ni sebenarnya dia tak kuat tau. Kita dah try tak kuat. Tapi kita suka dia punya bentuk ni. Boleh masuk semua frame. Kan nampak tak dia punya ni. Frame dia punya hook tu. Boleh masuk dekat ni lubang ni. Lubang dia tu ha, boleh masuk. So prefer yang ni lah. Walaupun dia tak berapa melekat. Untuk buat dia lagi melekat korang hot glue gun. Dia ni, benda ni dekat dinding. So kita buat macam tu lah baru dia tahan sikit kan. So next item yang kita beli daripada Eco Shop ialah jajan. Comel gila guys. Ni ialah apron. Tadah, apron. Comel. Nampak tak ni, kita buka dulu. Kita pasal buka warna biru tau. Dia punya line ni, warna biru. Kita perasan pula ada warna lain ke tak. Sebab kita tengok corak dia je tadi. Rumah ni tak ada apple lagi. So kita decide nak beli apple. Ya, yeah, macam ni. Nipis je. Dia punya plastik. Tapi tak adalah nipis sangat. Macam ni. Kecuali lah warna putih. Biru. Perasan lah kalau ada warna pink. Kita ambil warna pink kan. Dia tak ada pakai macam. Tak ada rasa panas sangat. Biasa kan apron kan dia. Kita rasa panas bila pakai kan. Ha, this time. This one okay je. Next item yang kita beli daripada Eco Shop ialah jajan. Ini ialah eyebrow. Kita saja nak try eyebrow daripada kedai RM2. Okay ke tak? Sebab eyebrow kita berani nak pakai. Macam eyebrow eyeliner, apa mascara ke apa kita boleh lah nak pakai. Tapi untuk blusher ke, untuk foundation, kita tak berani nak pakai. Lipstick ke apa semua tak berani. Sebab mulut kita jenis kering. Lepas tu senang nak ulcer. Bila pakai lipstick yang macam boleh menyebabkan kering tu kan. Ha, kita mulalah mulut merekah. Macam tu kita takut nak pakai. Lepas tu kalau macam foundation or blusher tu kita takut. Mungkin kita nak jerawat. So kita tak berani nak beli. Tapi kalau untuk eyebrow eyeliner kita okey je. Sebab sebelum ni kita pernah pakai. Okey je. This time kita beli lagi. Dia ada ni isi dia. Kita beli warna kot brown. Brown kot kat sini. Dark coffee. Ha, 03. Tak adalah terang sangat. Okey, lepas tu dia ada spoolie tau kat belakang dia ni. So sangat berbaloi RM2 pusing kan. Kita belilah satu. And dia macam ni kotak dia. Mouse, dia nama Mouse. The next item yang kita beli daripada Eco Shop ialah this one. Ni ialah minyak rambut. Suami kita baru nak try, tak tahulah okey ke tak kan. Dia kata kat sini long lasting moisture oil free alcohol. Kita sebenarnya ada ulcer tau kat sini. So macam mal. So dekat sini dia tulis long lasting moisture, oil free, alcohol free, water based, UV filter. So dia nak try pakai. Katanya ada dalam dia 60ml. So nanti kita try tengok macam mana okey ke tak kan. Rambut dia gugur ke tak. Sebab dia rambut dia macam gugur. Biasalah tua kan. Next item yang kita beli ialah this one. Ni ialah pasu bunga. Kita baru perasan ada pasu bunga yang macam ni. Nampak tak dia macam bintik-bintik kan. Dia kaca tau. That's why lah kita beli. Harga dia pun murah kan. So, kita beli ada warna pink, warna putih macam ni dengan warna biru. So kita grab warna putih sebab kita nak deco dekat kita punya bilik tidur. This one. Next item yang kita beli ialah this one. Ni sebenarnya kita beli banyak tau. This one ni. Kita tunjuk dekat sini 2 pieces sahaja. Kita beli 1 box dia. 1 box tu ada 40 pieces. So kita beli 40 pieces. Kita tak angkat lah dekat dalam bilik ni kan. Sebab kita nak dekor dekat kita punya patio tu. Kita punya laman. Kita beli 40 pieces. And kita nak mix sekali tau dengan rumput kapet tiruan. Kita beli dekat Tesco rasanya hari tu.
So kita nak rekod dekat kita punya laman tu lah. Kita beli dalam 40 pieces. Kita tunjuk kat sini 2 pieces je. Satu box terus. Kita memang tengok ada tu je baru sampai. And kita terus grab satu box tu. Orang lain tak sempat beli sebab kita tengok ada satu box je. Yang ni kita beli dekat Eco Shop Parit Sulong. This one. So bila korang nak combine, korang just macam ni tau. Macam ni. Korang boleh letak macam-macam design yang korang suka. But kita suka yang macam ni. Lepas tu this one macam tu. So boleh pasang banyak-banyak. Nampak cantik kan? The next item yang kita beli daripada Eco Shop ialah this one je ni. Comel gila guys. Ni item baru. Kita tahu lah sebelum ni ada ke tak. Tapi kita baru nampak ni tablecloth. Dia warna putih macam ni. Ada warna pastel blue dengan pastel pink. Tapi kita warna putih macam ni kita suka. Nampak tak cantik gila dia bentuk grid. Sebelum ni kita beli kat Shopee mahal tau guys. This one murah. Tapi kita tak sure macam mana dia punya quality. Sekejap kita buka. Oh, yang kita beli tu lagi tebal. Yang ni nipis. Macam lebih kurang macam apron tu lah. Dia punya nipis je. Okay, size je ialah 130 darab 180 cm. So kalau korang ada meja yang untuk 4 orang makan tu sesuai lah. This one 4 orang, 6 orang boleh. Haa, di sini kecil je. Yang nipis. Haa, kecil je, nampak tak? Kita rasa 4 orang makan je kok boleh meja dia. Yang kita beli sebelum ni dekat Shopee tebal. Lepas tu besar size dia. Kita boleh pilih besar dia kan. But this one cantik untuk design RM2.10 kan. Okay, kita move on dekat item second last ialah this one. Da-dang! This one kita beli ni ialah shower caddy. Korang boleh letak dekat korang punya bilik air. Nak sangkut shampoo ke, nak letak sabun, macam-macam kat sini. Boleh letak juga, ada penyangkut kat bawah ni. Boleh sangkut korang punya apa, lufa. Macam-macam boleh kat sini. Tapi kita nak buat ni untuk DIY. DIY lah. Mesti kan. So kita belilah satu. Kita akan try buat DIY jadi ke tak, kita tak sure lagi. So ya, kita beli je dulu. RM2.10, murah gila kan. Kalau korang nak letak dekat korang punya dapur pun boleh. Kita rasa ni korang boleh letak. Tapi tak banyak lah boleh letak. Korang kena beli 2 atau 3. Okay, last item yang kita beli. This one. Ni ialah flower pot stand. Brand Toyogo. Kita dah lama gila cari benda lain yang asyik tak ada stok je kan. So ni dia dah keluarkan balik. Kita ambil grab 2 pieces. Kita grab 2 terus. This one. Okay, itu sahaja kita punya haul kali ni daripada Eco Shop. So kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, barang-barang dia semua ada dekat semua cawangan Eco Shop. Kita rasa semua ada. Dekat Parit Sulong ada, kita pergi dekat JB ni pun ada. So tak mustahil dekat tempat korang tak ada. So see you guys next time in my next video. Okay, bye-bye.